ไอ้นี่ channel พี่นักเล่นนั่นไงวะนี่ชรายจัดมาเดี๋ยวละสัก channel ไงวะโอเคนั่นดักสิก็ต้องเป็น youtuber สนั่นตัวลับเลยอ่ะโอเค banners ทำไมอ่ะนั่นละ banner บางแก่ second all car being long youtuber meet up ดูปะแล้วสินั่นแก่บางเวสทำไมดูลังอ่ะแต่หลังปนมา enjoy ที่กี้Lasi, laso channel ke nepanang pidelo thol lasi pini ban laso channel ke nelo use pon da. Solo, gorden dom, paka, dam sai bo, dam sai dam sai. Solo pini nang ningaro ulo ma, mati nang ingi, oi ma. Very excited lo pini ban. Program mata ya di, ini ningaro ma me. Ni dalo, dalo ane cuy dim day. हनुमान बना दिया हनुमान मुझको हनुमान बना दिया ये लिपस्टिक में पूरा डिपू में इज्जत ही खराब कर देता है ये मैक्स लेकिन क्या कर लगाना पड़ता है इसलिए मुझे तो लॉन्च चल रही है कैसा ना नहीं हवा के एंजॉय पिंग ना नहीं कैसे पॉपुलर नहीं तुम के कैसे पॉपुलर सेकंड यूट्यूबर्स भी ने एंजॉय पिंग बिरलो जी Oh, sabi kah? Lah, hello, Mbak Didi, Enka, Bella, Mbak Ji. CCTV. Oh, CCTV kena gunde, Mbak. Sabi kah? Hello, CCTV, hello, sabi kah? Hello, lah, Gonggathor, hello, Soktiman, lah, Soktiman, hello, Gonggathor, lah, Mbak Ji. Kan mana pemu ya? Kok saya tu kaman non? Sulit mak, lah, kok kat situ lagi. Ini mana? Nanti ngaro, oh, mak, nanti cuci dia tu, boh. Oh, cuci dia tu. Cuci nak kau buka ya? Isan mana nak ke? Isan orang kelar aja. Tahu dia lah. Dia aja lah ya. Mereka saya tu kong mak. Tak leh tanang orang pali dulu ya. Porque dia kita dah tak leh. Samjin ya. Nang lady dia siari. Ti polo nang lady dia. Belum. Nang lady ya. Nang ke. Jangan pun tak tahu. Arbi lulam temu. Arbi lulam temu. Mau pentas lulam lagi. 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 Lulam lag